Bisnis tak sabar je ni itu. Ada? Oh, bad. Sniper. Satu spot, ada spot. Eh, Nabi almost won ni. Sedap lah untuk pakai scope apa? Tahu lah. Bawa kau. Weh, Udin ada baju. Jauhnya. Tanah time ni tak duduk. Bocok. Tembak. Beg you. Okay. Headshot. Headshot dia yang belakang tu. Apa tu belak kanan kau? Oh, tak guna. Nak kena? Jom, kita pilih kat situ. Ada entry. Eh, belakang ramai lah. Tak kena lah. Tak kena lah. Okey lah. Makanan aku. Sorry lah. Tembok, eh.
Ha? Oh ni. Ya, dia kena kiss. Yeah.